Subscribe itu gratis, geng. Percuma aja, geng. Tekan tombol subscribe-nya, geng. Mantap kali. Oh, kena baju kena taranya. Oh, I think can be. Seat belt. Oh, bising. Sorry. Oh, bukan bising. Kalau aku langgar ni, hantu terkebang. Oh, ya? Oh, betul. Memang heavenly butterfly. Oh. Aku ingatkan aku kena culik dengan hantu kupik ni. Pasal apa? Tiba-tiba. Aku ingat aku nak kena culik je ni. Alah bodoh ye ni dia. La ilaha illallah. Astagfirullahalazim. Woman terbang. Jangan buat bisikal. Ya ampun. Oh, kereta AI tak ada eh? Memang kosong kereta AI ni, Rom. Semua orang kat cari 40 hari. Siapa? Cari kambing 40 hari. Oh, Rom, ramai. M semua dah. Dekat kari kambing dia tu. Saya tunggu kawan saya ni. Mata ke ingat kena scam. Tadi kat kedai cakap nak live. Betul-betul live. Muhammad Hafiz Zulkifli. Takkanlah aku nak scam ni orang. Come on lah, come on. Thank you 50 star Muhammad Hafiz Zulkifli ya. Ya, yang baru masuk, jangan lupa like and share. Jadi perempuan ki. Aircon baru. Memang tak ada butter star ke? Saya pergi isi minyak sekejap kereta saya ni. Cantik kan kereta saya kan? Baik. Kereta baru ni bosku. Color baru. Tadi dah nak buat kerja haram biduk. Tak ada orang. Boleh pecah rumah ke? Haa, betul. Mantap. Okay, bila dia jatuh tu angkat lah. Ya, saya nak saya. Lama dah tak main. Saya. Saya kita tunggu sini. Oh, macam mana nak ambil bendera tu? Macam mana ambil bendera tu? Bendera Malaysia ni guys, macam mana nak ambil? Macam mana nak ambil guys? Kofi ni duduk rumah je, boleh selamat lagi, cukup lah pergi kerja balik. Ya, yeah, betul. Estep bendera ki, estep bendera lah. Islah bendera. Tanggal 31 bulan 8 57. Hello. Oh, hello. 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 Apa di sana? Nah, saya di sini. Weh. Nak. Sat. Ja. Alhamdulillah. Macam mana nak buang bendera ni? Nak benda apa tu? Gang, macam mana aku nak buang bendera ni? Tengok, kau tengok cantik tak kereta aku. Ui, gel.
Kereta siapa kau rembat ni? Eh, Meh ikut aku. Meh ikut aku. Haa, jom. Jom, kita beli telefon. Haa, tak ada telefon lagi eh? Tak ada telefon lah. Haa, jom. Susah aku nak kontak orang. La ilaha illallah. Tak, ingat nak jom ni. Say. Weh, set. Banyak mana ni? Okay, mana ni? Pergi mana? Pening. Ah, pening. Haa, turun sini eh. Weh, macam mana nak buat bendera? Buat bendera hanti slash T slash bendera. Dua. T slash. Tanya siapa? Di mana dia anak kambing saya? Oh ya. Yeah. Anak kambing saya ada. Dok. Tapi kenapa? Tak nampak weh. Weh, aku nampak ah. Tak ni. Macam mana? Apa? Ha, tak nampak aku pegang bendera. Tak nampak. Ha, nampak aku pegang bendera. Dok. Kira shot sendiri ni. Pidut. Macam mana nak buang bendera ni dah haram? Zat. Aku tanya orang dulu. Dia cara dia tu je cakap kepada badan. Assalamualaikum tuan. Ha, ya. Macam mana nak buang bendera ni kat tangan saya ni? Kita maju. Pergi tempat lain. Jangan terpas pun nanti orang kita bendera. Tempat lain. Pergi ke tepi sana. Lepas tu? Spawn balik baju. Yes. Spawn balik baju. Be. Yeah. Eh, apa kamu dia lagi? Okey. Ha? Dek, apa kamu dia lagi? Oh. Be, ni. Ha, tak ada telefon lagi kan? Aku tak ada telefon lagi lah. Tapi baju pun aku rasa aku nak tukar agak ni bidun. Tengok sikit baju hang. Apa pakai baju apa tu? Tengok. Ini cikgu comel punya design. terbaik lah. Peminat cikgu comel tau. Peminat cikgu comel ke macam mana? Aku terpinjam. Terpinjam. Ini banyak cang ni. Kita kena tepi sekali tak boleh. Kita kena pegang bawah ni. Sini. Tolong bagi kesama semua. Kita bersihkan benda yang tenang ni. Manusia semua. Tolong behave bro. Dah besar kan. Dari yang ada ciri-ciri ni noh. Cuba gila. Tak nak cakap kali ni menggelih. Alamak tak nak pula. Serah. Tak nak mana dot? Ha? Dot tengok ni. Aku ikut hang ni. Dot. Tapi kau ikut hang ah. Biji. Jom ikut aku. Jom. Ayo. Ada lari, ada kayuhan aman tu. Tu. Eh, tapi kereta aku boleh dua orang je ni. Tu, lari mana? Saya aku bawa member aku ni, pergi beli telefon apa semua lu. Hampir telefon susah. Oh, telefon tak ada orang ni weh. Sian tau. Gila. Oh, orang jauh tu. Anak buah hang mana? Apa? Anak buah hang. Siapa? Anak buah hang. Tak tahu. Tak tahu. Oh, mai lah. Mai kau? Mana tu? Kuasa mati dia kot. Hello Baki, selamat mereka tu Dominic Clinton. Dah boleh mati ya. Dah boleh star. Dia tu. Kuasa agak patah minyak tu. Betul ya, buah. Cak, aku bawa kau aku ni pergi ni. Aku tak datang daripada mana-mana mai tadi bidut. Betul ya, ha nama siapa nama? Nama lama aku lupa nama aku bidut. Ini Seman ni bidut. Seman dorong. Kayak mana kau bisa lupa aku. Oh Seman ada duit. Aku nak tengok duit mana ni bidut. Aku rasa tak banyak tadi masuk 5,000 je bidut. Makan minum? Ada kau? Tak ada kosong bidut. Kosong saya kita pergi cukupkan keperluan lu. Terima kasih ya betul. Eh hey, taruh aku jalan-jalan lagi. Eh gila betul. Gila. Tak jangan risau lah. Yang ni, ni Abang Oyut kan? Jauh lagi ke video ni? Dia ni Abang Oyut. Jauh lagi. Saya nak tidur dulu. Aku nak tidur Sat. Tidur dulu. Jagikan aku. Wah kau. Boleh. Nak set up apa?
Isa betul. Ha, baby. Ni abang Oyut, geng. Ni abang Oyut, abang kandung Oyut. So kita bawa ada pergi beli telefon dulu, beli makanan banyak. Kita beli telefon. Ya baru masuk, tolong like share guys. Tolong. Siapa daging ni? Lawa tu kereta aku ni. Gabungan yang baik, biru dengan gold. Kasi dia makan betul nanti-nanti. Kat mana tapi? Kat mana tapi kan? Lupa dah tu. Lupa dah saya rasa pergi ke mana. Osman. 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 Oh, mari sini, mari sini. Jom. Saya aku bagi hang duit dulu. Ui, gila-gila bidut. Tau. Oh, gila-gila bidut. Kau ini aku jadi million tiba-tiba ni bidot. Oh, habis kau. Beli makanan semua habis tu pi. Saya kita pergi tukar baju. Alright. Ki masuk MRP apa ki? Malaysia RP, Malaysia role play. Ini macam-macam ada ni. MY tu Malaysia lah. Ha, apa tu RP tu role play. Tengok ikan laga ada belut. Tengok apa ada situ ambil eh. Sedap juga ni. Tengok. Oh. Ada chewing gum. Ini chewing gum ke? Tak, hambli ni, hambli roti ataupun hambli spot lunch. Ada tak? Spot lunch ada situ. Ada. Ambil roti spot lunch. Oh, ada tak? Lepas tu air, hambli air. Beli air apa-apa, beli banyak-banyak sikit weh. Spam je banyak kali. Alright. Lepas tu hambli dressing. Dressing eh? Ha, minyak wangi. Kena ada. Orang mati. Ui, okay. Oh, ni Coca-Cola. Aku ketum tak tahu. Kenapa kalau warna macam ni? Tengok set. Expired ni. Aku pun main beli banyak je roti ni. Aku tak tahu expired ke tidak. Tak apa. Okay dia tu. Haa, ni dia telefon. Cari mana telefon. Haa, beli telefon. Dah beli dah telefon. Saya okey, ajak. Nak tengah order telefon ni jap. Bang, saya nak iPhone ni. iPhone XR ESOPU yang tu je lah. Tak jadi lebih-lebih bang. Oh, hang nak buat tadi? iPhone XR AEPU dah cukup lah. Bisa aku cari. Dah. Ada bang. Ada stok bang. Lalu saya cari susah bang. Dah ada. Ambil situ. Ui, kau. Terima kasih bang. Buat apa ni bang? Tak tahu, bayar sendiri. Aku dah bagi hang duit. Sendiri, ya? Oh, betul cumi ni. Aku rasa dah beli dah ni.
Ini cik, belanja kawan hang kereta pidu. Boleh kita belanja dari kita kan? Dah. Ayak. Ha, makan. Hang tengok wai. bawah tu hang tahu kan? Ha, yang dia 1 2 3. Yang ketiga tu apa tu? Yang ketiga kosong kan? Ha. Kosong tu tak ada apa. Tak ada apa. Ha. Oh. So hang kena penuhkan hijau, biru pekat tu dengan kuning tu. Kuning tu. Itu saja kan? Itu saja. Kena makanlah. Minum. Alright. Okey, lepas tu telefon. Telefon. Pergi dekat F1. Aha. Lepas tu pergi dekat setting. Setting. Pergi kat my number. Nombor telefon. Ada. Dia keluar tu hashtag saja. Ha, hashtag saja. Okey, so sekarang ni hantarkan T. Aku lalu beri telefon tu. Okey, keluar. Okey, tekan T. Tekan T. Slash Telfix tu, atas tu ada orang tulis tu Telfix, T-E-L-F-I-X Telfix. Okay. Haa, lepas tu tekan enter. Setiap kali hang masuk, setiap kali hang tu kena buat tu, Telfix tu. Pergi balik kat telefon, pergi kat setting. Pergi dekat setting. My number tu. Dah ada number. Dah ada number tu. Berapa nombor? Ada. 682 68 amboi nombor ha. 682 68. Haa, kau Seman tau. Haa, Seman kerinting lah kalau kau nak senang ingat. Pidut. Okey, Seman kerinting. Dah, aku dah ni. Dah save. Macam aku okay. Aku try kau hang. Okey. Hello. Ada lagi tak? Weh, kalau hang nak bercakap telefon hang tekan cap locks. Hello. Ah, hello, dengar. Ah, dengar. Ah, so hang tak payah pakai ni. Sat aku try pi jauh. Aku tak payah pakai. Hang tak payah pakai mouse lah. Hang tekan cap lock lah. Nak cakap telefon. Dengar. Hello. Tekan cap lock. Not wrong. Wait. Hello. Haa. Haa. Dengar. Okay. Oh. Patutlah. Oh. Right. Thank you. Alright. Hantar macam mana nak save telefon? Nak save nombor? Telefon. Save nombor aku. Save nombor. Okay. Pergi kat telefon. Pergi balik telefon. Okay, tekan phone. Lepas tu tekan blok arrow kanan. Aha. Ada nombor aku tu kan? Kau. Ah, save. Contact. Save contact. Alright. Dah. Sudah. Dah. Sudah. Sudah. Dah save ya? Dia save eh? Ah, okey. Mestilah save. Jom, kita pergi tukar baju hang. Jom. So, hang nak tengok peta semua hang tahu kan macam mana? Peta aku tahu lah. Nanti hang belajar slow, emote semua. Sekarang ni kita pergi area dataran, ada kedai baju. Oh, kedai baju ke dataran je? Hang tekan B, seatbelt. Bising, sorry je. Bukan bising. Kalau aku langgar ni, hang terkebang tu. Oh, yeah. Betul. I believe I can fly. Aku ingatkan aku kena culik dengan tu kupik ni. Pasal apa? Tiba-tiba. Aku ingat aku nak kena culik je ni. Alah bodoh ye. Gila. La ilaha illallah. Astagfirullahaladzim. Komen terbang. Jangan buat musikal. Ya ampun. Dia kentut YouTuber. Ki kentut YouTuber bawa apa? Bawa subscribe. Daniel DNI, thank you the 65 star. Kentut YouTuber. Amin sini. Jumpa aku, main aku kentut. Amin sini masuk. Ada baju lah. Dalam kena baju. Amin sini. Macam sting kan. Sini. Pergi tukar baju sini. Yang depan tu apa tu? Ni.
Kalau tangan hang hilang, baju hang koyok kau hang adjust ke arm. Dekat arm ah. Ha. Ah. Buy new ke manage ah? Buy ah. Buy lah. No outfit. Oh, saya kira aku dah ambil hang. Hang call aku bila dah siap betul. Alright. Alright. Thank you. Oh, pecah je min. Okay, tu nanti kita ajar di remote, tapi sebelum tu repair dulu. Okay, port baru tu mantap ke? Yeah, mantap. Salam lagi, Dubai Clan turun harga M4 Ice. Oh, turun harga dah. Terima kasih, M4 Ice Mag, M4 Joker level 5, M4 Wanderer level 2, Very Groza level 4. Oh, AKM Fossil, Fossil AWM kuning level 1, Metro. Banyak ni BT outfit. Siap mami open 5k, pandai cakap boleh kurang. Haa tu, siapa nak beli account? Saya nak beli boh, boh 2000 lah. Yang ada info ice boleh cukup lah. Tu siapa nak tu? Azin tu. Ada basikal ke depo semua? Cuma sikit siapa yang yang aku kena. Ni nyet kau tu, nyet kau tu. Oh, narom. Oh. Aduh, tak cakap oh, Mai. Oh. Nak pergi mana? Dah, aku dah pergi ambil kawan aku. Kawan aku tengah beli baju. Siapa kau ah? Oh, ni siapa ni? Mai Seman, Seman. Seman. Oh. Patu nak pergi mana sekali? Wah, aku dah pergi tengok aku lagi rembat, rembat orang. Salah gak aku bilon. Lah, hang orang kau. Ingat berhenti jagung tadi kali hijau. Tu oh, bagi bongkok lah hang. Norom. Norom. Bau tu. Norom. Imo apa tu? Imo tak tau. aduh. Oh, ha, pai dia muka. Ha, kan dah belok. Ke rumah isteri. Ha. Ha, wei. Jadi ke lana? Apa dia? Jom drift jom. Sebab hari. Baca kau lagi. Boleh. Boleh kan, meh. Bang. Ya. Yeah. Okey dah tu drift. Okey. Okey ya. Tengah belajar lagi ni. Oh, nama siapa nama? Wafi. Oh, Wafi. Mana? Hok dok ni, Pidut. Pidut. Okey. Okey. Saya aku tu kawan aku dalam ni. Oh, jom. Oh, ni aku. Dah ni kawan aku ni dalam kedai baju ni. Okey. Dia tengah tukar baju. Happy lu. Cek ke aku, meh. Alright. Right. Ki naik Porsche lah ki. Ni pidut ni kereta dia. Kita kaca polis ni.
dia telefon tu. Duduk ni. Oh, bijut, bijut. Bijut, ada bijut ada mana? Dekat kedai baju, dekat area Redran, siapa? Oh, ya. Yeah. Ada masalah. Tak ada masalah, tu kau nak cari masalah. Saya aku teman member aku tak tukar baju tak. Ah, okey okey okey. Nanti ada masalah kita M. Siapa? M Kester. Apa lah bidut ni tanya M pula. Aku nak haram ni. Apa yang mempersoalkan pula masalah orang. Okey okey okey. Nanti apa aku lah M. Okey okey. Okey, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Gangster eh M. Aku nak kenalkan M lah. Training lagi. Training lagi ki. Ha, tak comel dari situ tu. Kau belajar drift dengan Jar lagi. Tua tu, drift saya tak ni. Dah. Dah beli baju, tapi nak tukar baju kat mana? Eh, ha beli ya. Tukarlah kat sini, dia boleh tukar sekali. Eh. Ha. Tadi aku dah tekan save, tapi hilang. Kayu Iqbal, supporter, anniversary, thank you. Tumas. Ha? Aku dah tekan save, tapi hilang. Ah tu. Ha, pakai baju putih ni kan? Haa, baju putih. Ha, dah tekan save. Ha, nak keluar tekan face space bar, nak wrong. Oh, bawah tu nampak dah. Haa, ah, dah. Dah. Tengok sikit. Dah, dah. Sini, cuba angkat tangan. Asyik muka hantu eh. Oh, itulah. Aku nak pergi repair aku ni. Kena pergi hospital lah, salah buat ni. Oh, leher pun kecil. Aduh. Jom. Siapa tu ki? Yang ni Abang Oyut. Assalamualaikum Suki. Lama tak nak jumpa. Kayu Hikmah, thank you 250 star guys. Tu Sultan, thank you. Semoga panjang umur dan dimurahkan rezeki, InsyaAllah, amin. Thank you 250 star. Ha, jangan lalu kat sini, nanti dia tukar balik. Ya, tak ada tadi aku lalu kat tepi ni. Dia tiba-tiba hilang. Dia tukar balik. Ah, betul, memang pergi tukar balik. Pergi tukar balik. Odoi. Kena elak. Pakcik elak. Thank you Koyum. Cik Anwar, thank you 50 star, Cik Anwar. Thank you 50 star. Apa yang apa kita nak buat kat M ni eh? Ha? Jadi poyo lebih lah geng. Macam mana kita nak buat apa kat dia ni? Belagak gila eh. Key nak FD dah key. Ini kereta pidut. Tengok sikit enjin aku. Lama tak tengok enjin. Boleh? Dah? Boleh. Tengok enjin aku. Oh, nampak. Oh, Han nak duduk hantar apa? Duduk ni. Ni. Kalau nak tunjuk, tekan B. B tunjuk. Pusing aku. Apa pusing macam tu? B tunjuk. Angkat tangan tekan H. Angkat tangan. Tak apa, nanti Han belajar lagi carry yang lain. Bisa. Jom. Tak tutup enjin ni? Tak apa. Dia automatik daripada dalam ah. Oh, dalam. Dia ada button. Gila. Sambil pakai seatbelt tu. Sudah. Aku nak kenalkan dengan Han ni, dengan kawan-kawan aku. Awek ke? Huh? Bukan awek. Oh, aku ingatkan awek. Mana M ni? Assalamualaikum. Ya. Depa tak dengar. Tak dengar. Malaysia, kau bagi bom ke? Dia tindak gila ni. Jangan pula aku ngarah dia. Weh, kau apa cerita weh? Hamu apa sini weh semua? Assalamualaikum. Tak ada apa hal? Tak ada kerja? Tak ada. Berhenti ya? Tak ada kerja. Bawa keluar kereta yang cantik-cantik. Jom kita buat car auto show. Jom. Dekat KCC. Parking KCC ya. Kenapa? Yang Superman SD. Tak payah bawa kereta. Terbang aja. Bawa aku pergi nak jalan ke? Mau tak mau? Ada orang kata. Untunglah dia bela. Ma. Siapa? Jojo kat Z. Sarah tak ada. Maki. Hai, tak ada kereta eh? Tak ada. Saya aku bagi Han satu kereta lah. Jom. Jahanam kereta aku. Aku bagi Han kereta ni. Kereta ni aku tak pakai sangat. Saya. Aku bawa keluar. Nanti Han bawa.
MK7 ni kereta ni. Ha, bawa kereta ni. Bawa kereta ni. Gel. Bawa kereta tu. Ha, jom ikut aku. Oh, habis lah kau. Oh, mesin ni aku bawa kereta tu. Mesin ni aku bawa. Aku jual je lagi hang beli set. Oh. Aku ajar cara tu. Nak kena tukar nama ni. Ni nama aku ni. Kanan habis belakang depan. Set price kita jual dia. Kejahan RM100,000. Dah, jom. Pergi ambil situ. Ah. Tu nampak, hampir masuk ke tempat driver, hantar kat E, lepas tu tekan enter. Ah, okey. Okay. No. Tekan E. Tekan enter. Tekan enter. Ada. Hello? Apa dah tekan E dah. Tekan enter tak boleh effect jap. Ha. Boleh. Tak hilang ke tu? Dia kau tidak dihilang kereta tu. Itu aja. Okey, saya hak keluar balik, keluar balik. Okey, masuk sekali. Okey, masuk sekali. Ah, tekan E. Tekan E. Enter. Tak boleh ah. E ni horn. Tahu-tahu dia E horn. Masuk sekali lagi, masuk sekali lagi. Okey, jap. Han tengok, han tekan E tu dia ada tulis apa? You don't have enough cash. Oh, bodoh. Mesin ni. Dapat. F2, cuba tekan F2. F2. Ada berapa duit? Ada 4 juta. Apa yang tak cukup? Ya. Yeah. Ha, hang letak berapa aku? Aku letak 4 juta. Aku letak harga ni lah, RM100,000. Hampir masuk balik. Berapa kosong je? Pergi masuk balik. Ya. Kenapa yang kabur dekat Lazuki online? Look je gambar dekat kabur. Quality tu setting lah, quality. 1, 2, 3, 4, 5. Betul lah. Tekan enter. Dah, tekan enter. Oh, duit dalam bank tak ada. Main sini, ikut aku. Oh, duit dalam bank. Oh, patut. Tak apa, tak apa. Aku transport, Transport sini. Transport sini boleh kan? Oh, boleh. Sat. Transport bank. Semosha jap. ID ha apa? ID ya. Tekan apa? Ha? Sat. Tekan page up nak tahu ID. Nama apa tadi? Seman. Oh. Evil Demon kan? Evil Devil je. Mana? Tak ada nama ni. Evil Devil tak ada. 101 ke? Ha, tak ada. 101 tu. Ha, tak ada nama bodoh. Aku sudah letak nama dah tadi. 101. 101 sat. Tadi kan masa buat pasport kan? Aku dah tak nama dah bidut. Mana hilang nama aku. Okay, aku dah try. Try pergi balik.
Ha, dah dah sudah masuk. Ah, pi try balik. Sebab dia beli ni dia pakai duit dalam bank. Dah. Bukan naik situ, bukan naik situ, jangan beli yang tu. Aku nak masuk kereta ni, masuk kereta. Tekan E, tekan enter. Oh, ah, baru boleh. Jom, jom, jom. Okey, sekarang ni, sekarang ni. Ha. Hatikan handphone. Keluar handphone. Handphone. Pergi kat valet bawah tu. Valet. Ah, hang tengok ada kereta hang tu kan. Aha. Ah, bawa keluar. Get out. Outside. Get car. Ah, try. Successful. Mana? Dia ada tulis kat mana-mana. Oh, tu, tu kereta hang sampai. Tu. Nak haram bawa macam tai. Oh, kereta. So sekarang ni pergi kat garaj, safe. Ha? Masuk kereta lepas tu keluar balik. Ha, okay. Jom. Apa habis kita kejar. Jom. Tuh tam, pohon ni nak pergi mana? Masuk, masuk. Tekan E, tekan enter. Lepas tu, pergi sini. Anak pergi mana, Dut? Dut ni aku tu tengah tolong kawan aku ni, Seman. Oh, Seman, bawa keluar kita. Seman, aku kena pakai S13, Seman. Boleh. Oh, Seman. Lepas tu, hang minyak ada tu. Minyak okay, ada 27 kena isi minyak. Oh, hang pergi tengok kat map. Ha? Pergi dekat sesi minyak. Lepas tu hang pergi dekat rapat-rapat dengan sesi minyak tu. Tapi jangan ada laju, takut meletup. Jangan langgar. Aku tak langgar tadi pun meletup ni. Oh, jangan langgar. Jangan pergi sesi minyak tu. Sesi minyak tu bak. Pergi tempat lain. Okay. Lepas tu tekan E. Nanti orang datang isi. Pergi dulu. Aku tunggu sini. Kereta apa tu? Cepat. Tui, ni alam siapa lah? Ya, yeah, apa? Alam motor, motor ke ni? Alam tu depan tu. Wah. Kuat sangat alam ni. Tutuplah alam nak rom. Tutuplah alam. Aduh, semak lah pula alam dia. Okay, beli MK Golf. Bakar je. Tak render dulu.
Tak jadi pun. Impon tak boleh impon. Kalau jadi driver boleh impon. Saya relok saya lah. Tunggu sangat ni. Saya relok saya. To change your